Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okay, Kali ini kita ni akan ulang kaji pelajaran Muamalat tajuk jual beli okay, Pengertian jual beli ialah Suatu akad untuk memiliki secara kekal Suatu yang berupa harta atau manfaat Dengan cara tukar menukar harta Menurut syarat-syaratnya <tuh> okay, Rukun jual beli Rukun jual beli ada enam perkara Yang pertama penjual yang kedua pembeli ketiga barang yang dijual empat harga lima ijab enam wabul okay, Seterusnya kita masuk dengan penjelasan tentang syarat Syarat-syarat rukun jual beli Yang pertama syarat penjual Syarat penjual ada empat perkara iaitu Pertama balik dua berakal Tiga boleh mempergunakan hartanya Dan yang keempat dengan kemahuannya Seterusnya penjelasan tentang syarat yang kedua iaitu syarat bagi pembeli. Syarat bagi pembeli ada enam perkara. Satu, dua, tiga dan empat ini sama dengan penjual. Kita ni teruskan saja yang kelima iaitu beragama Islam jika barang yang dibeli itu Al Quran. Yang keenam bukan kapir harbi jika barang yang dibeli itu adalah senjata ataupun alat perang. Baiklah kita beralih seterusnya kepada penjelasan tentang rukun ke okay, penjelasan tentang siapa dia kafir zimi dan siapa dia kafir harbi. Kafir zimi. Kafir zimi ialah orang kafir yang diberi kebenaran tinggal dalam negeri Islam dan mengaku taat menurut perintah Islam. Dan yang kedua, siapa dia kafir harbi? Kafir harbi pula ialah orang kafir yang selalu mengganggu dan membuat kekacauan terhadap umat Islam pendeknya orang kafir zimi ni baik, orang kafir harbi ni jahatlah, tidak suka orang Islam. kita tadi teruskan penjelasan seterusnya. Okay, di sini ada dua golongan yang tidak sah menjadi pembeli senjata dan alat perang. Yaitu yang pertama kafir zimi yang bukan penduduk negeri ini dan yang kedua kafir harbi. Baiklah, seterusnya kita ni masuk lagi tentang penjelasan tentang syarat-syarat barang yang dijual. Syarat-syarat barang yang dijual ada lima iaitu yang pertama hendaklah ia suci, yang kedua ada manfaatnya, tiga dapat diserahkan, yang keempat ada dalam milik dan kekuasaan penjual, yang kelima diketahui oleh penjual dan pembeli akan barang yang dijual itu. Kita teruskan lagi dengan penerangan tentang syarat bagi harga. Yang pertama, ia ada lima. Yang pertama, hendaklah ia suci. Yang kedua, ada manfaatnya. Tiga, dapat diserahkan. Yang keempat, ada dalam milik dan kekuasaan pembeli. Yang kelima, diketahui oleh pembeli dan penjual akan harga itu. Yang keenam, syarat, ijab dan kabul. Disatukan dua-dua, iaitu ada enam perkara. Yang pertama, hendaklah ijab dan kabul itu diikuti oleh Hendaklah ijab itu diikuti oleh kabul dengan segeranya. Yang kedua, hendaklah ijab dan kabul itu didengar oleh orang yang hampir kepadanya. Yang ketiga, hendaklah bersamaan ijab dan kabul itu pada maknanya walaupun bersalahan pada lafaznya. Yang keempat, hendaklah ijab dan kabul itu tidak bertaklik. Yang kelima, hendaklah ijab dan kabul itu tidak disyaratkan waktunya. Dan yang keenam, hendaklah ijab itu tidak berubah sebelum adanya kabul. Okay, sampai di sini saja penjelasan secara ringkas tentang tajuk jual beli ini dan cikgu harap murid-murid semua dapat menambah ilmu pengetahuan atau penjelasan yang lagi, yang lebih lagi dengan merujuk isi pelajaran dari kitab muamalat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu wa a'lam. Okey terima kasih.